Okay. TOTAPS ni kita aplikasikan ataupun kita gunakan selepas kita buat CPR ataupun DRABC. Okay, kalau benda tu tak serius, baru kita fokus kepada TOTAPS. Okay. Tengok yang pertama T. Talk ataupun dalam bahasa Melayu panggil bercakap. Okay. Okay. Apa yang perlu kita buat semasa bercakap tu? Okay, kita perlu perkara yang perlu ditanya ialah tempat kecederaan. Okay, cara berlaku kedengaran bunyi yang abnormal semasa kecederaan berlaku dan lain-lain maklumat penting. Okay, sebab pesakit ni dia tak serius, dia masih sedarkan diri. That's why kita perlu bercakap, kita boleh tanya dia. Tanya sama ada dia, okay, kecederaan tu serius ke tak, sakit dekat mana. Okay, kita boleh tanya. Okay, yang kedua lepas T, O kan, sebab TOTAPS. O yang kedua observe ataupun pemerhatian. So lepas kita tanya, lepas tu kita kena beri perhatian, iaitu tahap kesedaran, posisi badan, saiz, lokasi, bentuk, warna kulit, anak mata dan ekspresi muka. Okay, kita tengok semua tu. Okay, lepas kita tanya, kita tengok contoh dia kata dia sakit dekat buku lali, dekat ankle. Sebab tu kita tengok ankle tu sama ada dia dah masuk angin ataupun tak. Okay, biasanya dia akan melibatkan tisu lembut. Okay, bila kita main bola kan, ataupun kita main bola jaring, ataupun beberapa jenis sukan lah ya. Okay, so bila kita play out, okay, so lepas tu kita tengok sama ada benda tu bahaya ataupun tak, bengkak ke tak, okay, dia perubahan warna ke tak. Okay, lepas O, yang ketiga ialah T, okay, touch. Okay, apa yang dikata dengan touch ataupun sentuh? Okay, dengan lakukan ujian fungsional pada bahagian sendi dengan memberi arahan untuk menggerakkan anggota badan yang cedera dan nilai kemampuan mangsa untuk bergerak. Okay, kita boleh touch, kita boleh sentuh sama ada tu okey ke tak. Okay, yang keempat, active movement. Okay, pergerakan yang aktif. Pergerakan yang aktif ni ialah dibagi dengan memberi arahan untuk menggerakkan anggota badan. Okay, kita minta pesakit tu untuk bergerak ataupun kawan kita lah. So dengan lebih mudah, okay, contoh kawan kita sakit, okay, dia terjatuh, tengok kaki dia terpelik kan, so dia dah ankle. Okay, lepas kita tanya, kita observe, kita sentuh, lepas tu kita minta dia bergerak. So bila kita minta dia bergerak, dia berada dalam active movement. Okay, active movement kita minta pesakit tu bergerak sendiri. Okay, kalau dia tak bergerak, tak boleh bergerak, okay, so kita akan tengok yang ketiga, yang kelima. Okay, P. P, passive movement ataupun pergerakan yang pasif. Okay, gerakan secara perlahan. Okay, kalau pesakit tu tak mampu untuk bergerak sendiri secara aktif, kita minta dia bergerak secara perlahan sebab kita nak nilai sama ada dia betul-betul bukan, dia nak tengok kecederaan tu serius ataupun tak. Okay, gerakan secara perlahan bahagian yang cedera dengan memberi fokus kepada julat pergerakan normal. Okay, kita minta dia bergerak secara perlahan. Okay, tengok sama ada dia bukan julat pergerakan. Kita panggil range of movement lah. Okay. Dan yang okay, perhatikan reaksi atlet dan periksa jika kecederaan mengakibatkan pergerakan yang tidak stabil. So kita sebagai pembantu mula, tengok kalau dia dah boleh bergerak sikit, insyaAllah so dia tak serius sangat. Okay, dan yang terakhir sekali, skill test ataupun ujian kemahiran. Okay, setelah semua prosedur di atas dilaksanakan dan atlet tidak menunjukkan rasa sakit, lakukan ujian kemahiran spesifik kepada aksi yang diperlukan untuk memastikan atlet bersedia untuk kembali beraksi. So bila kita tengok okay, kita dah tanya, kita dah observe, kita dah sentuh, kita dah minta dia bergerak secara aktif, kita dah minta dia bergerak secara pasif. So bila semua tu dah okay, so skill test ni tengok, kalau dia kata okay, dia boleh bangun dan kita boleh lepaskan, kita terus bagi dia masuk kelangan balik lah. Kalau dia kata dia tak mampu untuk bergerak, okay, so kita kena rujuk kepada pakar ataupun ambulans lah. Okay, yang ni boleh jelas tak mengenai TOTAPS? Okay, so ni langkah-langkah pengurusan kecederaan TOTAPS tadi. Okay, yang pertama, okay, kita kena tilah, ti bercakap, okay, kena observe, ni lah rumusan untuk TOTAPS tadi. Okay. Okay, so settle TOTAPS eh. TOTAPS ni kita gunakan untuk kecederaan yang tisu lembut sebenarnya. Okay, kalau benda tu okay, tak ada masalah, okay, tak ada masalah, so kita terus benarkan pemain ataupun player tu untuk masuk gelanggang lah untuk meneruskan perlawanan ataupun teruskan aktiviti. Okay, yang kedua yang kita nak fokus pada hari ni adalah riser. Okay, apa yang dikata dengan riser?
rasa digunakan untuk mengurus kecederaan bertujuan mengurangkan bengkak, okay, kesakitan dan mencegah daripada menjadi lebih serius. Ini RICER lah. Okey, RICER ni dia merujuk kepada akronim. R ialah rest ataupun rehat dalam bahasa Melayu. I, ice ataupun ice. Okey, C itu compression, penekanan. E, evaluation. Okey, dan R rujukan, referral. Okey, biasanya RICER ni ada dua, sama ada RICE, R-I-C-E ataupun R-I-C-E-R. R dekat belakang tu sama ada kadang-kadang berguna, kadang-kadang tak berguna juga lah. Okay, ada dua, sama ada RICE ataupun RICER. So kalau kamu jumpa dua akronim ni, dia benda yang sama sahaja. Okay, tengok R yang pertama, rest ataupun dalam bahasa Melayu kita panggil rehat. Okay, rehatkan bahagian cedera. So ni lah RICER ni lah kesinambungan untuk TOTAP tadi. So bila TOTAP tadi, okay, so bila TOTAP tadi, so bila pemain tu okay, dia boleh meneruskan aktiviti, dia boleh masuk pertandingan. Okay, so kita tak akan buat rest, RICER. Okay, in case kalau dia kata dia tak boleh nak bergerak, okay, lepas tu kita kena sambung dengan RICER lah. Okay, RICER ni lah akronim untuk rest, ice, semua tu lah. Okay, ni cara dia menuak macam mana. Okay, so kita kita fokus, semua boleh bayangkan dekat anchor lah, dekat buku lari. Okay, yang pertama kita minta pesakit tu ataupun kawan kita yang sakit tu rehat di bahagian yang cedera. Okay, sekiranya rasa sakit masih tidak hilang, atlet terlibat disarankan untuk berhenti daripada meneruskan permainan. Okay, so kita, kita minta dia rehat dahulu. Yang kedua, bahawa kita tuang ais. Okay, jumlah kekerapan penggunaan ais berbeza mengikut tahap dan tempat kecederaan. So kita tengoklah sama ada, kalau dekat buku lali berapa kita nak letak. Okay, dekat mana lagi? Dekat tangan. Okay, yang biasa injet biasa kaki lah. Okay, yang kedua, okay, tempoh 72 jam pertama selepas tuang ais selama 10 minit untuk setiap 1 jam. Okay, ini ais ni sangat penting lah. Okay, biasanya, biasanya atlet kalau dia terseliuh ke apa ke, okay, kita kalau bengkak tu okey, bengkak tu okay, kita dah nampak bengkak tu tak okey, so kita boleh letak ais. Okay, sebab ais ni adalah satu sejenis satu rawatan lah untuk kita mengurangkan bengkak tu. Okay, tuang ais selama 15 hingga 20 minit di kawasan yang cedera sekurang-kurangnya 3 kali sehari selagi masih mengalami kesakitan dan keradangan. Okay, ais ni sama ada kamu nak tuang ataupun, sebab cikgu pernah alami, okay, cikgu pernah alami semasa cikgu nak game, okay, 2 minggu sebelum game. Dan sebab biasalah kita bukan nak, cikgu bukan hebat sangat, kita first player kan. So kita nak tak nak kita kena recovery dengan cepat. So bila jumpa doktor dekat UPSI, dia kata boleh dalam masa 2 minggu boleh cover, tapi dengan syarat kena rajin tuang ais. Tapi cikgu tak tuang ais, cikgu just rendam kaki. Nak cepat kan, nak cepat beli ais, letak dalam baldi, kita rendam kaki, tu pun okey. Tapi nak rendam, dia ada beberapa syarat dia lah. Okay, kita akan tengok. Okay, syarat dia kita kena lapik bahagian cedera dengan sapu tangan atau balut dengan bandage. Okay, sebelum meletakkan pad ais untuk mengelakkan frostbite pada kulit. Okay, ataupun kita kena alas. Okay, kalau kamu nak tuang ais, okay, contoh kamu cedera masa sukan, hari sukan sekolah. Okay, so letak ais. So bila kamu nak letak ais, kamu tak boleh nak direct terus. Kamu tak boleh nak, okay, ais dalam plastik, kamu tak boleh nak terus letak dekat kulit. Tak boleh, nanti dia akan jadi frostbite ataupun dipanggil burn. Okay, kita akan jadi terbakar, jadi lebam. Tak boleh. So kita kena alaskan, sama ada kamu nak alas dengan towel ataupun kamu nak alaskan dengan baju, tak ada masalah. Okay, nak alaskan dengan stocking pun tak ada masalah. Tapi dengan syarat kita kena alaskan supaya dia tak frostbite tu. Okay, ataupun kita panggil dia macam lebam macam itulah. Okay, tinggalkan yang warna biru tu, tak boleh. Kalau macam cikgu-cikgu buat, bila kita nak rendam ais dalam, rendam kaki dalam ais, macam cikgu-cikgu pakai stocking. Sebab nak elakkan benda tu berlaku lah. Okay, yang ni boleh faham kan, letak ais.
Okey, yang kedua compression, kita bagi penekanan dekat tu. Okey, tekanan perlu dilakukan pada kawasan yang cedera dengan menggunakan pembalut bandage ataupun kain. So kamu kena balut. Betul lah, macam cikgu pun sebab cikgu pernah alami. So cikgu boleh ceritalah. Selepas kita rendam kaki, kita kena balut. Okey, kita nak bagi cepat recovery. Okey, kita kena balut sama ada kamu nak bandage ataupun pembalut yang lain. Biasanya bandage lah lagi senang. Okay. Langkah ini bertujuan membantu mengurangkan pendarahan dan bengkak. Macam cikgu kita tadi lah, sebab kita nak kurangkan, kita nak bagi cepat bengkak tu surut. Okay, so kita kena compression, kita kena buat pembalutan. Kita kena bagi penekanan dekat yang sakit tu. Okay. Ikatkan balutan pada kawasan yang cedera dengan kemas dan tidak begitu ketat. Okay, kamu tak boleh nak ketat sangat. Nanti so bila ketat sangat, kain yang kita balut tu dia akan bagi kesan kepada pengaliran darah. Itu bahayalah. Nanti kamu kena belajar macam mana kamu nak kena ikat bandage. Okay, ataupun anduk. Okay, dan E, evaluation meninggikan. Okay, meninggikan bahagian yang cedera ke paras lebih tinggi dari aras jantung adalah penting. Okay, so kat sini biasa kamu nak rehat ataupun nak tidur, pastikan okay, tempat yang sakit, okay, contoh kaki lah. So kaki tu kena tinggikan daripada jantung kita. Supaya apa? Supaya, okay, supaya okay, merendahkan tekanan hidrostatik kapilari dan mengurangkan kadar cecair keluar daripada kapilari dan masuk ke dalam tisu yang boleh menyebabkan berlakunya edema. Okay. Ha, so bila kaki senanglah. Kalau kamu nak tidur, okay, pastikan kaki tu lebih tinggi daripada dada. So kamu alas dengan bantal ataupun something yang boleh meninggikan kaki kamu daripada aras dada. Okay. So benda ni kalau buat semasa nak tidur ataupun semasa rehat. Okay. Okay, dan yang R yang terakhir sekali, referral ataupun rujukan. Okay, so yang ni kalau ada masalah, kita kena rujuk tengok sama ada fracture ataupun kepatahan ataupun struktur dalam tulang tu sebab kita nampak dari luar kan. Bahaya ataupun tak. Okay, rujuk atlet yang cedera kepada pakar perubatan dengan segera supaya penilaian yang spesifik dapat dilaksanakan untuk merawat kecederaan tersebut. Okay, sebab kena tengok sama ada tulang tu patah ke, tulang tu jadi something ke, tisu tu ada masalah ke. Okay. So ni dah settle mengenai riser. Okay, biasanya kita pernah alami. Okay, kita pernah tengok kan macam mana kita nak rawat kawan kita dekat sekolah masa PJ cedera, masa sukan cedera. So macam nilah. Okay, kita tahu kita boleh letak ice. Tapi nak letak ice pun macam cikgu katalah, kita kena ada ilmu. Okay, kita tak boleh nak terus letak. Letak ambil ice dalam plastik terus letak tempat sakit, tak boleh. Kita kena alas dengan sesuatu sama ada towel, stocking, baju. Okay, pastikan beralas supaya kulit tu tak terbakar. Okay, lepas kita dah tuang ais dalam masa 10 hingga 20 minit. Okay, memang nak tuang ais dalam kuantiti yang banyak memang dia akan sejuk, sangat-sangat sejuk pada minit yang pertama, kedua, ketiga. Okay, bila masuk dah 5 minit dah okey lah. Okay, that's why kita kena alas supaya tak sejuk sangat. Okay, lepas kamu tuang ais, lepas tu kamu kena balut lah. Kita kena buat compression, kita kena bagi penekanan tempat yang sakit untuk mengurangkan pendarahan dan mengurangkan bengkak tersebut. Okay, lepas kamu dah balut guna bandage, guna anduh, gunakan pembalut yang lain. Okay, pastikan semasa kamu nak balut, kamu tak boleh nak balut terlalu ketat. Okay, supaya darah dapat mengalir, dia tak akan bagi efek. Nanti kalau tak darah tak mengalir, akan bagi efek kepada badan kita pula. Jadi satu penyakit lain pula. Okay, so bila kamu dah balut semua, masa kamu nak rehat ataupun kamu nak tidur, pastikan kaki ataupun tempat yang cedera tu lebih tinggi daripada dada kita. Supaya apa? Supaya kapilari tu boleh bergerak. Okay, boleh bergerak dengan biasalah. Okay. Dan R yang terakhir sekali, referral ataupun rujukan. Okay, lepas dah settle semua, kamu kena buat rujukan lah. Okay, nanti doktor akan scan kaki kamu, dia akan beritahu, okay, ni patah dekat sini. Okay, ni melibatkan tisu. So nanti doktor yang lebih pakar akan advise kamu lah, akan nasihat. Okay, yang ni kena buat apa, dia bagi ubat apa. Okay, itu melibatkan tisu lembut lah. Okay,
So ada masalah tak tentang Ryster dan Totex? Tak. Okay, tak ada. Terima kasih. Okay, so ni DR, ABC, CPR kita dah belajar sebelum ni. Okay, cikgu skip. Eh? So ini slide. Okay, cikgu skip. Okay, R to respond, A to airway, okay, breathing, C to ialah circulation. Okay, DR, ABC, ingat posisi pemulihan macam mana kedudukan dia. Pastikan pesakit tu baring, mengiring, tak boleh nak straight, kill siku dekat bawah dagu. Okay, benda tu kita dah belajar. Okay, ni posisi pemulihan. Okay, ni yang kita nak masuk, balutan, splitting dan tapping. Ni pun penting juga eh, macam mana kamu nak balut. Okay, cara nak balut. Okay, terdapat tiga teknik pembalutan. Okay, dalam perumusan kecederaan sukan iaitu balutan, splitting dan tapping. Okay, balutan, splitting, tapping digunakan untuk membataskan pergerakan yang tidak diingini dan berbahaya, namun harus memastikan julat pergerakan sendi ROM, range of motion, dapat berfungsi dengan baik. Okay, kita nak mengurangkan pergerakan. Okay, yang ni kalau melibatkan kepatahan. Tengok, okay, balut macam mana. Okay, fungsi utama pembebat ataupun pembalutan lah. Okay, untuk menutup luka, mengawal pendarahan, memastikan split tidak bergerak dan sebagai sokongan kepada kecederaan yang cedera. Okay, sebab itulah, okay, terdapat beberapa jenis pembalut itu kasar, okay, segitiga, gulung dan mampat. Okay, sebab itulah bila kamu kepatahan, contoh patah tangan. Okay, so kita akan terus balut dan kita akan hanging. Kita akan biar tergantung tangan kamu supaya dia tak bergerak. Okay, dia akan dapat mengurangkan pergerakan dan supaya tak kecederaan tak serius lagi, tak bertambah serius. Okey, tengok pembalutan kasar, pembalutan segitiga, pembalutan gulung ni. Pembalut gulung ni adalah merupakan jenis-jenis balutan. Okey, balutan mampat. Okey, kasar macam ni. Okey, berfungsi sebagai bahan penyerap haba sekiranya ada luka di kawasan kecederaan. Okey, setiap kecederaan kita akan tengok eh, ada dia. Okey, pembalut kasar untuk apa, segitiga macam mana. Okey, benda ni mesti berada dalam first aid. Okey, kalau kamu masuk hutan, pergi kemah, pergi camping, bersukan, okey, pergi mewakili sekolah, okey, first aid, pastikan first aid mesti ada semua ni. Okey, sebab kita tak tahu bila kita cedera. Okey, so nanti kalau kamu wakil sekolah ke apa ke, yang bahagian first aid ataupun cikgu yang bawa tu kena alert. Okey, dalam first aid mesti lengkap semua pembalut. Okey, terutama sekali bila masuk hutan lah. Okey, pembalut segitiga ataupun anduh. Okey, bersudut tegak digunakan sebagai anduh ataupun dilipat sebagai pembalut biasa. Okey, senang dibuat daripada percik kain. Okey, kalau anduh tu tak ada, okey, kamu boleh guna kain tudung ke, kain apa ke. Okey, yang pasti kamu lipat seperti segitiga dan boleh gunalah untuk merawat kawan kamu yang sakit. Tengok ni pembalut gulung. Okay, semua ni kamu dah tahu dah semua ni. Tapi kamu kena tahu macam mana kamu sakit apa untuk pembalut ni. Okay, pembalut ni untuk apa. Okay, ni pembalut mampat. Okay, kita tangan kasar-kasar dia nampak kan. Ni tak nampak sangat. Okay, pembalut mampatan pendek macam ni. Okay, digunakan untuk anggota bahagian bawah badan. Okay, bawah badan bila lower body, bahagian pinggang ke bawah kan. Okay, pembalut mempunyai cengkaman yang sangat baik, tidak menggunakan tekanan yang tinggi serta dianggap selamat dan selesa untuk kegunaan jangka masa panjang. Okay, ni pembalut. Okay, pembalut ini boleh diregangkan dan tidak melebihi 60% daripada panjang sebenar. So, banyak pembalut. Okay, ni tadi pendek, ni yang panjang. Okay, nanti kita akan tahu semua tu. Okay, ni teknik balutan macam mana nak balut. Okay, tak, eh? Teknik yang pertama, teknik lingkaran. Okay, kamu hanya balut seperti biasa sajalah. Okay, pertindihan 50%. Okay, pastikan dia mesti pertindihan ni tak lebih sangat. Okay, nanti kalau lebih, dia cepat terbuka. Sebab tu dia kena buat dalam 50%. Okay, dan kamu tak boleh nak bagi tekanan yang kuat sangat. Nanti, macam kata lah, nanti darah tak mengalir. Okay, ataupun teknik angka 8. Teknik angka 8 tu dia berselang-seli. Okay, kamu tengok macam mana angka 8.
still pertindihan 50%. Okay, supaya kalau kamu regang sangat, dia cepat terbuka sebab kita akan bergeraklah. Dan lagi bahagian siku ataupun lutut. Okay. Okay, splitting. Okay, digunakan untuk menyokong dan menghadkan pergerakan pada bahagian tulang yang patah atau sendi terkehil dan secara tidak langsung dapat mengurangkan kehilangan darah, rasa sakit dan tidak selesa. Okay, tanpa penggunaan split, risiko kecederaan bertambah serius adalah sangat tinggi. Ha, so split ni kita nampak dia macam too sikit. Dia dah, bila kamu dah keluar daripada hutan, okay, kamu dah boleh ke hospital, dia akan buat split lah. Okay, dia simen lah. Dengan kata lain, simen. Okay, dia akan bagi penekanan yang lebih sikit supaya pergerakan kamu tu tak, bila bergerak, dia okey. Macam tu lah. Okay, split pun ada beberapa jenis. Okay, kita ada split lembut, split keras, okay, udara ataupun vacuum, tarikan. Ha, tengok lembut macam mana. Ha, yang biasa je. Okay. Lembut ni digunakan, okay, menggunakan bahan yang lembut seperti bantal atau selimut sebagai alas. Okay, sebagai alat asas. Tak ada masalah pun. Okay, untuk menutupi sekitar kawasan kecederaan dan perlu diikat. Ha, ni split lembut. Kita lembut ni tak, dia akan bagi keselesaan yang berkata lah. Ha, ya Fizana. Okay. Ha, ni split keras. Okay. Kecederaan yang teruk. Okay, kita gunakan bila kecederaan itu teruk, kita guna split keras. Di dalam keadaan terdesak, kotak atau papan yang diubah sesuai boleh diaplikasikan sebagai split keras. Okay, kita boleh, kalau kamu dekat hutan, okay, kita boleh guna kayu, okay, guna papan, lepas tu kita balutlah dengan kain. Okay, untuk menyokonglah sebab kita nak ni untuk kecederaan yang teruk. Okay, split keras. Okay, keadaan yang lebih teratur, split keras biasanya dibuat daripada gentian kaca ataupun plaster lah. Yang ini kalau pergi hospital dia simen kan. Ha, macam inilah. Ini boleh dipanggil split keras. Ha, kalau yang split udara dan vacuum, dia udara tu boleh masuk lah. Ha, dia tak macam dengan split keras tadi. So bila split keras, dia udara tak boleh masuk. Air pun, kila-kila pun tak tak basah kan. Okay. Ha, ni split tarikan pun ada. Sebab kita dah tulang kan, so bila kita nampak, sebab bila kita hospital banyak kecederaan, banyak pesakit yang ada yang tu sakit ni, yang tu sakit ni, so kita banyak jenis pembalutan ataupun split lah. Okay, prinsip asas teknik splitting. Okay, memerlukan latihan dan kemahiran teknikal yang tinggi dalam memahami dengan tepat prinsip-prinsip asas. So kita kena tahu, okay, kecederaan apa kita nak guna, tisu apa, contoh ni tisu lembut, okay, balut apa yang kita nak guna. Nanti kita akan belajar lah. So ataupun cikgu PJ akan ajar semua ni. Sebab benda ni dalam PJ pun ada. Okay, prosedur splitting pada waktu kecemasan. Okay, ni kita kena fokus. Okay, split bahagian yang patah sebelum dipindahkan. Sebab kita tak boleh nak angkat mangsa macam tu. Okay, sebab kita tahu kecederaan tu teruk ataupun tak. Okay, kita kena hati-hati. Okay, gunakan alat bantu untuk mengurangkan risiko kerosakan, pendarahan dan potensi untuk kecederaan menjadi lebih serius jika tidak dilakukan dengan sempurna. Okay, kalau kita tak lakukan sempurna dengan cermat, ini dia akan menambahkan lagi kesakitan kepada pesakit tu. Okay, tak ada masalah apa pun. Okay, teknik split. Ha. Tengok macam mana dia ikat. Okay, dia letak semua tu. Ha, ini ni ha, dia ikat. Okay, first macam mana pastikan, okay, teknik dia. Okay, ikat tak terlalu kemas sangat. Okay, ni tapping. Tapping ni biasanya ada dua sebab lah. Sama ada yang betul-betul cedera ataupun sebagai sebagai fashion. Ha. Tapping ni. Tapping ni ialah satu kaedah menggunakan pita pembalut sukan, okay, yang diaplikasikan terus pada kulit bertujuan memberi sokongan kepada sendi serta mengekalkan kedudukan dan menstabilkan sendi pada bahagian yang cedera. Okay, biasanya kalau atlet yang dah injet bahagian ankle, bahu, okay, dia akan letak tapping lah untuk support bagi sokongan, okay, kepada sendi tu.
Tapi ada juga atlet ataupun orang sukan kan dia just tap into untuk fashion pun ada. Okay, tapping dapat meningkatkan maklum balas, okay, propriocepsif, okay, pada bahagian sendi, mengurangkan rasa sakit, okay, bantu pemulihan akibat kelebihan gunaan dan kejadian lain. Jadi biasanya yang paling penting untuk menyokonglah sebab kita dah tak selesa kan, masa kita dah injured lain, bila kita nak comeback recovery tu kita macam yakin tak yakin. That's why kita akan letak tapping. Okay, untuk bagi sokongan. Okay. Kita fungsi tapping menstabilkan dan menyokong sendi selepas kecederaan otot dan atau ligamen. Okay, membantu dan membolehkan atlet untuk meneruskan aktiviti selepas kecederaan minor. Mengekalkan mekanik perlakuan yang betul semasa melakukan aktiviti. Okay, ini tapping. Mencegah dan mengurangkan sakit pada kawasan cedera. Mencegah kerosakan saraf. Mengurangkan tekanan di kawasan cedera semasa melakukan aktiviti. Okay, dari satu tapping dia tak sama dengan solotip. Tak sama. Okay, sebab dia ada macam ada getah sikit dekat tapping tu. Okay, tapping kalau yang betul-betul dia agak mahal sikit lah. Okay, satu gulung tu dalam 100 ada 80 pun ada. Okay, kalau yang biasa RM20-30 ada, tapi biasa je lah. Dia tak melekat, dia rasa tegang tu tak sangat. Okay, teknik tapping, okay, persediaan kulit, posisi bahagian yang cedera, so kamu tahu semua tu lah. Okay, fisioterapi ataupun jurulatih, aplikasi kesentuhan fitik. Pastikan perkara berikut dipatuhi semasa tapping. Okay, buka tapping yang telah digunakan. Yang pertama, persediaan kulit. Okay, cukur bulu pada dan bersihkan kulit pada bahagian yang cedera. Okay, supaya nanti buka dia tak rasa sakit sebenarnya bila kita cukur bulu tu. Okay, tapping hanya dilakukan pada anggota badan yang telah bersih dan kering. Okay, so bila tapping, okay, kamu kena sebelum game tu ataupun sebelum kamu nak masuk pertandingan ataupun aktiviti, nak tapping pastikan kulit kamu tu kering. Okay, so bila kamu nak tapping dia tak cepat tercabut lah. Okay, posisi bahagian cedera. Okay, tengok dekat mana yang cedera tu. Okay, kalau dekat ankle macam mana kamu nak balut. Kalau dekat siku macam mana, dekat bahu macam mana. Okay, dekat tangan macam mana. Okay, bergantung kepada bahagian badan yang okay, yang akan ditapping. Okay, tengok. So, bila kamu nak tapping, pastikan orang yang nak balut tu posisi dia pun kena betul juga. Okay. Untuk mengurangkan masalah keletihan dan penat selesai masa tapping lah, tu je. Dia tak sama dengan posisi pemulihan. Ni tapping dekat tapak kaki pun ada. Pastikan okay. So masa nak tapping, dia kena ikat macam tu lah. So macam dia tak ada masalah. Lepas tu buka tapping yang telah digunakan lah. So lepas game, buka balik lah tapping tu. Kejap je. Lepas guna, dah buka balik. Ni dia injek dekat bahagian ankle, buku lali. Nampak tak kulit warna dua tone tu? Okay, dia dah lebam dah. So kita guna, boleh guna tapping lah. Okay. Ni anak gantilah. Okay. Kamu boleh guna surat khabar, buku kayu, papan, tuala. Okay, sebab kita dah terdesak kan. Okay, jika terpaksa menggunakan suatu bahan yang bahagian tepinya tajam atau terdapat serpihan, pastikan bahan tersebut dibungkus terlebih dahulu dengan kain. Okay, kalau nak guna benda tu yang boleh memberi kesan kepada kamu, okay, pastikan benda tu selamat. Okay, bungkus dengan kain. Okay, supaya benda tu yang kalau tajam tu bila kita bungkus, dia tak tajam sangat lah. Okay, tali kasut, tali pinggang, tali ataupun jalur kain atau pita boleh digunakan untuk mengikat bahagian yang cedera. Okay, ini contoh gantian alat. Okay, dia guna kayu tu rasa. Okay, lah gambar tu lah. Okay, kalau tak nak guna kayu, kita boleh guna apa ni? Okay, dia guna kayu lepas tu dia ikat dengan tudung tak silap cikgu ataupun kain. Okay, kita tengok gambar je. Sebab dia sama je. Okay.
Itu saja untuk hari ini. Ada nak tanya apa-apa tak? Tak ada. Baik. Baiklah, jadi kita dah settle untuk toe tap, riser, tapping, splitting, semua tu. Tak juga tak benda ni, kalau kita cedera baru kita aplikasi benda ni. Ataupun sebagai persediaan lah, macam yang cikgu tahu, sebab kat sekolah kita ramai murid yang main sukan, okay, petang-petang. Jadi kalau kamu rasa macam tak confident, okay, kamu boleh guna tapping lah. Okay, tapping tu boleh beli dekat Shopee pun ada. Okay, lebih lagi mahal, dia lagi kualiti okey. Okey, ada tak nak tanya tentang toe tap, riser untuk hari ni? Ada tak? Apa? Nak tanya apa tak? Tak. Oh, aduh. Okay, kalau tak ada, cikgu nak bagi quizzes ni. Kita buat game sikit secara online. Nak okay. Tak? Okay. Nak. Okay, yang ni nampak tak? Ah, nampak, nampak. Nampak. Okay, so kita akan buat start quiz live eh. So classic, continue. Kita ada 16 soalan sahaja. Tak banyak pun. Okay, link cikgu copy dekat chat. Ini kita nak menguji lah. Okay, tajuk CPR, tajuk hari ni, tajuk 2 minggu lepas ataupun pengetahuan am. Masuk je sementara-sementara. Okay, masuk lagi, masuk lagi. Okay, kita tunggu, kita tunggu. 60. Ni baru best. Kalau prepare macam ni lagi best. Boleh tak 100, 100? Boleh tak? Cikgu target 100 je. Cikgu 94, cikgu 94. Cikgu 2, cikgu 94. Kita tengok sukan mana yang menguasai. Okay. Kita boleh fight antara sukan. Kita ada 11 jenis sukan. Okay, kalau ready, kita tekan start. 5, 4, 3, 2, 1. Game on. Okay, ada 120 player. Okay, jawab, baca dengan betul. Jawab, baca dengan teliti, jawab dengan betul. Okay, kita akan tengok dapat sekarang Daniel, Fatimah sebab ramai sangat cikgu tak boleh nak tengok. Juara pun mesti akan bertukar-tukar. Okay, Syafiqah Syarif sekarang ni, Wafi Oh. Tempat yang pertama diikuti Alia. Alia naik ke tempat pertama 2740 poin dia. Syafiqah Syarif Nor. Okay. Sebab so, bila tergambar dia best. Okay, jawab eh. Baca dengan teliti, baca dengan betul, jawab dengan betul. Kita tengok sukan mana yang menguasai. Adakah dodgeball, bola baling ke, bola tampar ke. Sebab ni tajuk umum. Okay, CPR, tajuk toe tap, tajuk riser. Kita tengok sama ada lelaki ke yang menjuari. Ashraf Gampak. Sama, sini Dayang. 4,510. Badminton ke? Badminton ke? Rasa tak tu. Rasa dah cuba tu rasa berenang ni. Okay, Irvina nombor 2. Wafi Off. Antara yang top sekarang ni. 4,690. Diikuti oleh Alia Dejun. Tak pun cikgu boleh rakam kot. Boleh buat video ni. Okay, Dayang. Okay, Syuhada. Okay, 5,600. Tempat yang pertama. 1, 2, 3. Okay, perempuan lagi memegang. Okay, 1, 2, 3. Pelajar perempuan. Okay, Ashraf Kompak. Yang pertama sekarang ni lelaki. SA. SA apa? SAYA ke? Saya, Sa. Okay. Yang pertama Sa dipotong oleh Ashraf Gampak. Ashraf Gampak jatuh, Irina masih naik. Okay, take over balik. Rose nombor 4 sekarang ni. Perkongsian, okay, nombor 2. Okay, 2 dan 3. Kongsi tempat kedudukan. SA naik tangga pertama dipotong oleh Ashraf Gampak. Ashraf, SA dan Irvina antara yang top player sekarang ni. SA 9,280 poin. Tempat yang pertama Ashraf Gampak, entah pada sukan yang mana ni.
Ismail tiba-tiba naik dari atas. Azwarina, Azwarina cakap tahu ni dashboard. Come on Azwarina. Okay, come on guys. Okay, tempat pertama Ashraf Gampak 10,870. Diikuti oleh Irvina 9,750. Dan yang ketiga Smile. Entah emoji dia bagi dekat cikgu. 9,730. Okay, kita ada player kita 133 player. Okay. So kat sini banyak. Okay, Alia, Hanan, MOE, Kal pun, Azwarina pun ada, Shida. Okay, kita boleh tengok siapa yang berada kat bawah sekali. Okay, 90, 92. Dayah Omel, jawab Dayah Omel. Okay, tak. Anis, Salsabil, Aibil, cepat, come on. Alif Najmi pun ada. Orif pun ada, Daniel, Nurin, Taslim, Wafiah, jangan malukan ibu kamu, Taslim. Iqbal Jufri, tangga ke 67. Hamba Allah, Alhamdulillah. Okay, tangga ke 56. Saya teruskan berdoa, hamba Allah. Madiah Ashikin Abdul Rahman, Sarah. Okay. Syarifah, 4 akaun, Dayang. Tengok siapa pertama, cari 1, 2, 3. Ashraf Gampak masih lagi mengekalkan posisi tempat yang pertama. Okay, jangan malukan kaum lelaki Ashraf. Kita lelaki kita mesti power. Okay. Rashida Aminah Damia, tempat yang ketiga Rizwan, tempat yang keempat Azwanina, tempat yang kelima. Dan kita pasti Azwanina ni lost ball. Yang lain sudah jawab semua. Okay, teruskan jawab, teruskan jawab. Okay, game masih lagi belum tamat. Okay, teruskan, teruskan. Ada 16 soalan sahaja. Dah siap. Oh, dah jawab dah? Dah siap dah? Not Anis Safiyah. Okay, tiba-tiba nama ni naik ke atas. Ada orang kata hero ni tak. Okay. Hero Tamil ni lambat. Okay, dia comeback lambat. Tapi yang pasti Ashraf Gampak lah nombor satu. Okay, 82 pelajar, 83 pelajar telah pun selesai menjawab. Okay, tinggal lagi 50 orang daripada 138 player. Okay, yang tak masih lagi belum jawab, boleh jawab. Okay, ada masa lagi 2 minit. Kebanyakan pelajar dah siap. Okay, Nurin tak siap lagi. So kedudukan ni macam tak berubah lah kot. Kan Ashraf yang pertama, Rashidah, Nur Anis Safiyah, Amna Damia, Dayah Chomel. Dayah Chomel ni di mana Dayah Chomel ni? Nak tengok Dayah Chomel. Chomel, Chomel ke Dayah? Okay, kita ada 145 player. Okay, tinggal lagi 40 orang tak siap jawab lagi. Okay, 110 dah siap. Ha, Apple 33 jawab. Sempat lagi komen. Ha, cepat, cepat. Baca soalan dengan betul-betul. Okay, baca dengan titik, bagi jawapan yang betul. Okay, Azimnya kata dah cikgu. Okay, yang dah. Okay, kita tunggu kawan kamu yang belum jawab lagi. Isra, Najwa 4 akaun, Abdul Rahman, Alia, okay, Kaira. Okay, cikgu boleh tengok sampai 91 sahaja daripada 100, 152. Okay, tinggal lagi seminit lagi eh. Okay, tengok tempat pertama Dina. Okay, tiba-tiba naik nama ni. Ashraf Gampak nombor 2, Rashidah nombor 3. Okay, Dina tak naik ke atas eh. Okay,
Okay. So 30 saat. Ya, ya, ya. Sempat lagi respon. Oh, cuba, cuba. 30 saat. Masa berjalan. Farid Yusof nombor 2 sekarang ni. Syasha Hana nombor 1. Tiga nama baru naik menggantikan tempat Ashraf tadi. 1, 2, 3. Bambil. Bambil ni siapa Bambil? Kamu Bambil. Bambil nombor 3 sekarang ni. Ashraf keempat turun nombor 5. Nampak 30 saat. Tak bergerak lagi 30 saat ni. 120 orang dah siap. Kita tinggal lagi 20 orang lagi. 125 daripada 156. So 21, 31 orang tak siap lagi. 30 orang lagi tak siap. Buat ketiga masa eh. Nanti cikgu M je. Okay, 20 saat. Oh no. Oh no, nombor 4 sekarang ni. Okay, 20 saat, 20 saat. Okay, 15 saat. 15. 20. Lala, Lala nombor 2. Melly. Cepat Melly, jangan malukan dah suruh Melly. You can wait late Melly. 1, 2, 3, 4. Eh, 4 Bumble ni tak rasa lelaki kot. Top 5 ni seorang je lelaki. Bambil saya tu. Cepat cepat Bambil. Dah siap dah, dah siap dah. Bambil nak dia. Cepat Bambil. Cepat cepat ya, Bambil ni kena. Jangan tengok busy. Kita tengok sukan mana yang menjuarai sekarang ni. Okey. Okey, 15 saat. Okay, cepat eh. Cikgu nak end dah. Okay, 10. 9. 8. 7. 6. 5. Tekan bagi pecah screen tu tak apa. Nanti boleh beli baru. Tekan. Laju sikit kira tu. Laju sikit. Bambil. Tekan betul-betul Bambil. Ya, saya dah ambil dah tu. Bambil tunggu Bambil. Jadi apa 10 saat? 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1. Okay, cikgu N eh. N. Okay, dan bismillahirrahmanirrahim. Okay, dah. Okay, cikgu dah N dah. So kat sini kita tengok eh. Deng, deng, deng. 1, 2, 3. Okay, tempat pertama Dina. Dina cik tahu sama ada sukan apa Dina ni. Okay. Deng, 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 deng. Oh no, pun ada Lala. Okay, nombor 2 Lala. Nombor 3 Nis. So ni terima kasih kepada semua tu. Ada yang master. Okay. Tengok. Okay, tempat pertama Dina. Dina boleh respon tak? Dina ni sukan mana Dina? Dina, Lala, Nis, Irene, Shashahana, Bambil. Bambil nombor, nombor 6, Bambil. Melly nombor 7. Okay. So ni just untuk fun-fun je eh. Sebab kita tengok kebanyakan pelajar pun jawab betul lah. So kita dah capai apa yang kita nak. Okay, cikgu pun okay. Tengok eh. Okay, ramai yang jawab betul. Daripada 16 soalan, okay, mostly semua hijau. Okay. Tengok semua hijau. So bila hijau ni semua betul lah. So kita dah capai apa yang, so objektif kita tercapai lah apa yang kita belajar tu. Okay, tapi sebelum tu, boleh tak last? Cikgu nak minta kita akan buat refleksi. Boleh tak kamu tekan menti.com. Okay. Menti.com. menti.com. Okay, menti.com.
Dah lepas tu. Kod dia apa? Kod dia apa? Kejap eh, tengah loading. Sekejap, cuba nak buka ni. Sekejap eh. Kenapa nak buka? Okey. Kod dia kau masukkan 37547499. Boleh? 37 apa boleh cikgu? Okay, masuk menti.com. Okay, atasnya ada menti.com. Dan kamu masukkan 37547499. Lepas tu kamu komen sikit. Best tak hari ni? Apa yang kamu dapat petang ni? Cuba guys, komen. Kamu tulis. Setelah cikgu buat 3 je kot. 3 ke 4. Okay, seorang kata best. Okay, apa cepat-cepat? Apa yang kau belajar hari ni, best ke tak, apa yang best, tentang mana yang best. Nak kata penceramah tu handsome pun dah buka kamera dah kan. Ha, cepat, takkan seorang je. Masuk menti.com. Best tengah cikgu, comel emoji. Ha, okay, baru 2 orang. Okay, cepat, pastikan at least paling 30 orang lah boleh komen. Okay, masuk menti.com. Okay, lepas tu enter the code 37547499. Okay, tengok. Best, best. Best dan sangat menarik. Best, best. Dapat bagi asas. Okay, banyak. Okay. Post terbaik. Sikit je apa yang sikit tu. Niat lagi lepas ni. Nak macam mana lagi? Nanti kita bincang macam mana boleh buat. Okay. Okay, best gila, best gila. Best dan menarik. Dapat belajar benda baru. Okay. Okay. Nanti kita nak cari siapa pemenang nombor 1, 2, 3 tadi. Okay, nombor 1, 2, 3 tadi boleh respon lah. Okay, dekat chat ke ataupun contact cikgu ke. Okay, new lesson for us. Okay, banyak eh. Okay, fun. Terbaik cikgu. Best, best sangat. Mantap. Pop cikgu hot. Tak hot-hot dah sekarang ni. Kat rumah aje. Okay, so sekarang ni kita nampak. So, kita nampak daripada okay, daripada 25 orang. Okay, 26, 27 orang komen. Okay, perkataan best ni depan sekali. So, cikgu nak ucapkan terima kasih lah kepada semua pelajar. Okay, pelajar SMKPTS ni memang sempoi lah. Memang sporting lah. Okay. Okay, tengok best. So, cikgu rasa dah tak ada apa dah kot. So, refleksi sekat ni je lah. So, ada apa nak tanya tak? Nak share something ke? Nak tanya? Ada nak tanya? Jelas cikgu. Jelas? So okey tak game kita hari ni? Okey. Okey cikgu. Okey. Tak cikgu nak cari siapa nombor 1, 2, 3 tadi? Boleh tak? Pak An nak bagi hadiah ni. Cikgu? Ya. Siapa? Dina dari badminton. Dina badminton nombor berapa? Nombor 1. Wow. Yeay, badminton menang. Yeay, badminton. Okay, take note. Okay, dah jumpa Johan, Dina, badminton. Nombor 2. Cepat, come on, nombor 2. Saya lala. Saya, daripada bola tampar. Dalam bola tampar? Haa. Okay, nombor 2 Lala bola tampar. Okay, Kak Azira boleh take note eh. Nur Adila bola tampar. Okay, nombor 3. Cepat nak bagi hadiah ni, 1, 2, 3. Kalau ikut nombor 3 tu, Bambi dah cikgu lambat N-nya. Bambi dah turun bawah, tak boleh. Cikgu nak menawal. Nombor 3 tadi, siapa nombor 3 tadi? Nisa aku juga rasa. Ada tak nombor 3? Tak ada. Okay, kalau... Bukan cuba boleh kat Raja ke? Boleh. Ya, dashboard summary tadi. Okay, Nis. Apa tu Nis? 1, Dina. 2, Lala. 3, Nis. Nis ni pada mana Nis ni? Kita tak pasti Nis.
Eh? Ha. Cepat. Kalau tak apa. Okey, kalau tak apa kita boleh tangguhkan kat sini lah. Okey. So, tak apa kita boleh tangguhkan sini. Dan cikgu nak ucapkan terima kasih dan tahniah kepada pelajar semua BTS yang berjaya pada muka 9. Okey. Sagu hati. Nombor 3 tak dapat siapa nombor 3 tadi. Okey, nombor 4 ada tak nombor 4? Musa, Airin, Syasha, Hana, Bambil mana? Bambil. Milih nombor 3. Ke urat. Ha. Oh, dah, dah, Ana dah menangis dah. Ya, okay, cikgu kita ni kat sini. So, cikgu nak ucapkan terima kasih dan tanya kepada pelajar yang datang perjumpaan kita. Dan pastikan kita ada lagi 3 perjumpaan eh. Minggu ke 10, ke 11 dan 12. Dan ini bergantung kepada guru lah nak buat RTP apa. Dan mungkin kita ada lagi. Siapa kita jumpa lain kali. Okay, stay safe, stay at home, okay, jaga diri. Okay, okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, cikgu. Terima kasih, cikgu. Sama-sama. Okay, sama-sama. Apple 33.